Let's go. Jap. Bagi dia jalan dulu. Kanan. Sekejap. Okay. Sekejap, ada kereta ni. Kembara. Oi, deras ke hujan? Night red with fight. Kiri, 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 kiri. Ha. KL night ride. Jalan, jalan, jalan. Oh, ada RSV4. Depan ni dah straight lagi. Kiri kanan. Kanan kanan. Yes. Hey, geram je. Bro. Bro. Kanan lah. Ni ada lalu PV. Okey. Tu ya gila pukul 12 macam ni. Ha, mana itu? Woo! Ni motor apa ni? XADB ke? Bukan. Leoncino, Benelli. Fuh, M4 man. Woo! Kanan, kanan, kanan. Ha. Masuk. Tak apa Fad, tak apa Fad. Kita santai. Santai aje. Lagi lagi santai kan. Hari tu aku bawa V-Strom tu 50 tu dengan wife aku. Ui. Baran man. Motor tinggi aku. Jengkit, jengkit. Boleh. Aku risau top je. Aku punya side mirror ni. Kau punya lagi rendah tu. Motor kau dah quite tinggi juga. Pak slow sikit Pak. Assalamualaikum. Tak tahu orang. Oi, padat mat. Kau lah cari pasal. Oi, banyak saya motor. Dak awai. Tengah kuasa. Ni ni masuk kanan. Masuk kanan. Haa masuk. Expander. Eh semua mahal tak kan lah. Damascus, woi ramai mat. Shawarmis. Mantap, mantap, mantap Alza.
Mantap, mantap. Huk. Mantap. Wuhu. Oh, depan tak boleh, Fat. Kiri lah, Fat. Oh, ada iglu tu belah kiri. Oh, itu ada panda menari lagi. Kadir pas semuk apa tu? Kadir pas semuk bawah MACD. Oh, itu ada Street Fighter tu tadi. Gacau lah, kanan. Belanja. Oh, jadi dua lane lah sana. Let's go. Wih, aduh, dah ada Harley tu. Hikari, Hikari Riders. Ha? Balik. Balik ah. Tadi dah dah awal lah lepak. Ha? Ha ah. Yang ni 7. Ha? Ini 07. Ha? 07. Nah, ni berat-berat lagi. Nak balik mana? Ha? Jalan lagi. Pusing-pusing lagi. Apa? Pusing-pusing lagi. Ha, pusing lagi. Ya. Ya. Di mana-mana. Ada lagi brother. Ha. Bunyi. Nanti masuk vlog ni. Masuk vlog vlog. Ha. Okay. Right. Let's go. Aku nak ke kiri lah. Depan lagi, depan lagi. Dekat Ducati. Okay, Pat. Okay. Alright. Depan tu polis tu. Okay, okay. Alright. Right safe. Haa, ah, polis, polis, polis. Okay, Pat. Let's go. Yeah.
XADV 750. Alhamdulillah tak hujan lah. Oh, jalan licin guys. Jalan licin dah. Jalan licin. Polisi. Okay guys, sampai sini dulu. Ini Tiko Raja, stay tuned for videos. Ciao.